Oke, Assalamualaikum. Selamat pagi, bertemu kembali. Oke, kali ini kita akan buat modify sikit. Dia nak masuk buff cover yang ni ke sini. Lepas tu, kasih kemas sikit lah wiring-wiring ni. Itu sajalah. Dengan dia nak tambah kipas depan. Kita tengok dulu macam mana. Nanti tunggu siap nanti kita update. Alright. Okay, kuai dah pasang. Jadi kita kemas-kemas wiring sikit. Total body, wiring total body. Dah settle dah. Ni wiring total body. Lepas tu wiring kuai dengan injector, sensor bagai. Nanti kita buat balik. Okay, stay tuned. Pening. Padu. Lah, patutlah padu. Wire dah tak ada. Aduh. Pakai Bluetooth ke apa ni? Alright, ni hasil dia yang kita buat. Swap buff cover, siap spray cat. Lepas tu plate coil K20 dengan spray Furil, wiring sorok-sorok sikit, tapi tak sorok sepenuhnya sebab susah nanti nak troubleshoot. Kita buat ala kadar je lah. Lepas tu buah dia punya mag sensor duduk belakang dengan FICD duduk belakang bateri. Lepas tu wiring kipas untuk kondenser, dia nak tambah kipas depan saya 14 inci. Tapi dia beli kipas, masalahnya motor terlalu besar, tak boleh. Dia kena cari yang nipis sikit kipas tu. Lepas tu wiring fuel pump semua dah buat. Fuel pump buat switch lah. Yang lain tak ada apa, yang ni lah. Tapi cantik bhai. Oh, semat. Padu. Lawa pun lawa. Mantap lah. Okay, jumpa lagi di lain episod. Jangan lupa share, like and subscribe. Okay, Assalamualaikum.